Aku sewa dekat menanti village homestay. Bila keluar je ada homestay apa, kita nampak padi. Boleh-boleh. Kalau nak cari ketenangan boleh mari. Mana? Oh, boleh mari sini. Kalau nak cari ketenangan. Kalau Terengganu kita ada patah nak cari ketenangan. Kalau sini kita boleh tengok padi hijau, cuci-cuci mata. Ni dua orang tidur ni. Katanya nak cari ketenangan tapi kita lah tak nampak lagi ketenangan dia tu. Oh, kita jalan sekali. Ni dekat Alustar, Alustar. Aku sewa di Menanti Village Homestay. Memang comel sini. Ini suasana pagi dalam pukul 7.40 lebih kurang. Oh ni, kalau ada jorang ni boleh kita ngai. Tapi bukan sini lah, sini dia di padi gitu je. Mungkin tempat-tempat dekat lain. Cuci mata kat sini di Alustar. Oh, padi keliling. Takkan tu dia kotas JPJ. Ni tempat homestay aku sewa. Memang comel sini. Nama dia Menanti Village Homestay di Alustar. Bila kita keluar je homestay tu kita nampak padi pe. Memang boleh, boleh mari, boleh mari. Nak cuci mata ke, dia nak kata masa dah masuk lagi ni. Ikan puyuh, ikan puyuh. Ada ikan puyuh. Mana bungok? Ah, bungok, bungok. Udah bunyi dengan dia cakap kita. Depan dia, ada belakang dia. Ni aku jalan dekat bunyi saja. Kalau belakang pun memang lawak lah. Dia ada tanam tebu. Kalau belakang dia, dia ada kolam. Ni belakang. Oh tu, dia ada kolang. Oh, sambil-sambil kita mesti sambil-sambil boleh ngai. Oh. Dia ada satu, dia ada dua, dua kolang. Tapi kolang dia tohor je lah. Untuk dalam. Dalam boleh ngai aku. Tapi ni tohor sangat lah ikan. Lepas tu situ se. Matahari naik, sunshine, sunshine, yeah. Kita tengok sunshine. Kalau salah, kalau betul-betul.